Sana deh, tak kira dua, dua. Dua ini, dua juga. Five, okay, ya. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, siapa keluar lagi ini? Banyak lagi, tidak perlu. Ika, Ika lagi. Mister Ika. Hop. 5, 5, tambah 4. 9, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 di sini jadi turun. Down. Ini kayak ular pun ekor tetapnya turun balik ke sini. Aduh, berapa? Coba queen itu. 4, 5, 6, 7, 8, 9. No, 9. 9. Ini Jonathan. 4 plus 5. 9. Oke, okay. Kalian sudah. Aduh. Okay. Ternyata ada pengacau di dalam. Para pengacau. Aduh, kita punya. Oke. Jonathan. Okay, Jonathan, kau di sini. Tadi kau main ulang, kau dari sana. Berarti kalau yang ulang, one, ulang dari pertama. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 itu? Atau berapa tadi? Nah, ini ya. 8, 9, listen. Nah. Okay. Sudah? Siapa punya yang yellow ini? Okay. The sister? Sister Rani lagi. Ini siapa punya? Tidak. Ah, dia di situ. Sister Rani. Oh, sister Rani. Jawab mana di sana? Oh, dia benar di sini. Berapa? Kau nunggu dia. Dia menangis. Baru kau dia pakai dia pukul dia bermain. Ada jawab bermain dia mana di sini? Berapa? Rani? Nain toh? Sister di sini. Ah, okay. Sister, ambil ubat tu. Ambil ubat. Sister, sister. Supaya kita bebas. Sini. Ya. Sini. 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 Tadi di mana? Sini. Oh iya. Sini. Sini. Di sana. Ke sini. Di sini. 34. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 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 Sini. 1. Sini. 1, 2, 1, 6. Jalan. Masih sampai itu. 1. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 5. 5. Terus? Bisi, bisi, bisi. Di sini tuh? Bisi dah. Di sini. 3. 4. 6 itu batu lah 7 itu batu lah 6 itu batu lah itu lah sini 6 itu batu lah itu sini yang tadi 5 disini tau 1 1 2 sister Tita lagi 1 2 3 sini sudah taruh batu simpan kau punya kalian hop 3 4 5 6 7 8 1, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya, situ. Jangan lihat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Naik. Up. Okay. Kalau naik up, kalau turun down, daun ubi dan pepaya. Three. Kau di mana tadi?